Selamat pagi, selamat petang dan selamat malam kepada semua rakan setia channel Warizwan. Bersama saya Wan Fero 17, pada hari ini kita dapat satu review berkaitan tentang customer kita yang request set racing 53mm untuk Demak 110 Evo Z. Okay, sebenarnya customer kita request. Jadi kita kumpul-kumpul barang, kita buat review untuk tuan-tuan dan puan-puan. Okey, bukan setakat kita nak buat review saja, kita nak jelaskan bahawa barang-barang Evo Z 110 The Mock ni sebenarnya sama dengan barang-barang kelas 1 ataupun ES5. Kejap lagi kita akan explain kepada tuan-tuan dan puan-puan dengan lebih lengkap lagi. Sebelum tu, ingin kita bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan, kepada sesiapa yang berminat untuk buat order, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis buat order, nak buat pertanyaan ataupun nak bertanyakan segala apa sahaja soalan yang berada di ruang fikiran tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis WhatsApp di nombor yang telah tertera di bucu sebelah kiri di atas sana tu. Nampak kan? WhatsApp 013-603-1753. 013-603-1753. Okey? Kita akan membalas chat tuan-tuan dan puan-puan dengan segera dan memberitahu tentang apakah yang kami boleh tolong tuan-tuan dan puan-puan. Okey? Baik, sekarang ni 53mm set racing ES5 Class 1 yang boleh dimasukkan kepada Demak Evo Z 110cc. Okey, sebenarnya untuk dipasang kepada Demak Evo Z ya, bukan nak pasang kepada Class 1, kita nak masuk kepada Evo Z 110cc kerana set Class 1 ini memang sama dengan Evo Z 110. Maksudnya segala barang Evo Z 110 tu semua menggunakan barang Class 1, menggunakan barang ES5. Okey, saya harap tuan-tuan pun fahamlah. So, ini ialah set untuk Evo Z 110, okey, yang telah disusun oleh saya setelah beberapa eksperimen yang kita cuba. Okey, customer kita request set yang macam ni sebab dia ada tengok video-video sebelum ni, kita ada buat set racing seperti ini juga untuk Honda ES5. Jadi dia request kepada kita supaya kita boleh buat review untuk motosikal dia. Okey, iklan sedikit. Jika tuan-tuan dan puan-puan nak tengok barang yang saya jual, boleh tulis ke Shopee saya, shopee.com/wanfero17. Okey, kita akan letakkan benda itu di ruangan description. Baik, jadi kita teruskan review berkaitan tentang barang yang racing yang berada di hadapan kita pada hari ini. Okey, ramai yang tanya saya, bos, betul ke ES5 Evo Z? Maaf, betul ke Evo Z 110cc ini enjin dia sama Class 1? Jawapannya ialah betul. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buka cover set tu, tengok di bahagian enjin, memang menggunakan blok tanduk dan kita dah kira dia punya panjang blok ataupun dipanggil sebagai stroke blok memang sama Class 1. Okey. Kenapa sama Class 1? Sebab panjang Class 1 dan juga drain ataupun high power berlainan. Okey, panjang stroke ah, stroke tu maksud panjang blok, panjang silinder tu berlainan. Okey, jadi bila kita tengok balik, so sebenarnya dia bukan sama dengan ES5 Dream, sebenarnya dia sama dengan ES5 Class 1. Dan Evo Z 110cc ni, ramai yang tanya saya, bos, apa saiz blok asal Evo Z 110cc ni? Saya bagi tahu kepada semua customer kita dan juga para penonton dalam channel ini, sebenarnya saiz standard blok Demak 110cc ialah 50mm sahaja. Banyak yang kata 53, 51, ada yang kata sampai 56 pun ada standard, sebenarnya salah. Okey, bila kita dah check, sebenarnya hanya 50mm sahaja. Tiada lebih daripada tu. Sebab itulah kalau kita nak upgrade saiz ke 53, itu dah memberikan banyak perbezaan kepada jentera tuan-tuan dan puan-puan. Kita dah buka, kita dah ukur sendiri, memang confirm 50mm. Sama seperti ES5 Class 1, bore dan stroke itu sama. Okey, maksudnya ES5 Class 1, block standard dia pun 50mm. Evo Z 110cc Demak pun 50mm. Okey, maksudnya komponen enjin ni hampir samalah. Demak ni memang ambil blueprint Class 1. Okey, untuk diletakkan kepada motosikal Demak 110cc ini. Okey, jadi bila kita tengok bahagian wiring, kita tengok sana sini,
wiring dia pun sama seperti ES5 kelas 1. Bermaksud kalau tuan-tuan apa puan nak pesan CDI ES5, bukannya jadi masalah kepada The Mark Evo Z. Dia tak pakai CDI V110, dia tak pakai CDI seperti Chris tak. Memang kita dah check, soket pun kita dah check, memang sama seperti EX5. Okay, tuan-tuan dan perempuan janganlah ragu-ragu. Okay, sebab kita dah memang tahu ni lama dah. Okay, dan kita just explain sekali lagi kepada rakan-rakan yang baru dalam dunia pemotoran yang memakai jentera The Mark 110cc. Sebenarnya barang-barang yang ada pada The Mark 110cc itu sama seperti ES5 kelas 1. Okay, saya harap tuan-tuan dan perempuan jelas. Okay, tentang apa yang saya explain pada hari ini. Okey, untuk pada kali ini sedikit berbeza kerana customer kita request carburetor Wave 125, kita bagi carburetor Wave 125. Selalunya kalau tuan-tuan dan puan tengok review saya, kita memang akan sertakan carburetor NS150, tapi pada hari ini Wave 125. Okey, kerana customer kita request. Jom kita tengok satu persatu barang apa yang customer kita request pada hari ini. First, memang kita tahulah ini clutch plate Racing B. Okey, clutch plate Racing B yang kita ada di sini 3-in-1, dan memang kita tahu Racing B yang telah saya explain berkali-kali di dalam channel YouTube. Racing B ni ialah brand yang made in Japan. Okey, kalau kita tengok daripada segi posisi blok, sekejap lagi pun kita akan tunjuk yang sebenarnya ada tertulis tertera di situ made in Japan. Baik, okey, apa fungsi kita nak tukar clutch plate? Kita akan explain satu persatu dalam video ni. Okey, kerana bukan apa tuan-tuan dan puan, kita boleh kalau kita tak nak explain pun, sebab kita pun ada video explain tentang clutch plate 3-in-1 ni di dalam channel YouTube kita, di dalam video yang lain. Tetapi kita explainkan supaya tuan-tuan dan puan boleh faham dalam satu video. Tapi kalau nak secara lengkap lagi, pergilah tengok, kita ada buat review satu persatu barang tu, kita explain lagi banyak. Macam sekarang ni kita explain sedikit-sikit supaya tuan-tuan dan puan faham kenapa kita buat penukaran barang ini, barang itu, barang ini. Okey, tukar clutch plate, apa fungsi dia? Kita tukar clutch plate ni adalah untuk meningkatkan respon enjin. Okey, meningkatkan respon enjin. Kalau tuan-tuan dan puan boleh faham meningkatkan respon enjin tu macam mana, kita nak naikkan pick up dia lah. Okey, okay. Kita nak naikkan pick up dia, kita nak naikkan top speed dia. Kenapa kita tukar clutch plate? Kadang-kadang kita dah pakai motosikal itu 2-3 tahun, sampailah ke 10 tahun pun ada. Okey, so clutch tu dah makan, bahagian clutch ni, clutch plate ni dah makan, dia dah jadi haus. Jadi dia akan menyebabkan clutch slip. Bila clutch slip, drop performance. Kita tukar balik yang racing punya. Jangan risau tuan-tuan, bila racing ni, bahagian dia punya bahagian gripping ni, okay, bahagian grip dia ni, memang menggunakan material yang bagus kerana ni brand Racing B dan original daripada Racing B sendiri. Kita direct daripada Son Ai, supplier daripada Penang yang supply barang Racing B ni, memang original, confirm. Ianya tahan. Okey, customer kita yang mana kita dah jual, sebenarnya kita dah jual barang ni dah bertahun-tahun sebenarnya. Okey, customer kita yang 2 tahun lepas pun ada yang contact kita balik bahawa saya masih menggunakan clutch plate Racing B ni, masih okey. Maksudnya kualiti dia tu terjamin. So tuan-tuan pun jangan risau. Tukar clutch plate memang ada beza pada pickup. Okey, kalau motor kita tu dah meleret sangat, tukarlah clutch plate sahaja pun no problem. Okey, satu clutch plate. Jom kita pergi barang yang kedua, iaitu Y Racing daripada Racing B. Sekali dengan plug cap. Okey tuan-tuan dan puan, kenapa dia pakai YSS110? Bagus, soalan yang cantik. Okey. Okey, ES5 Class 1 sebenarnya menggunakan coil yang macam ni. Termasuklah The Mark, termasuklah SYM, dia memang menggunakan coil seperti Yamaha 125Z, okey. YS110 ini, okey, ialah coil yang kita panggil sebagai universal. Maksudnya kalau kita beli coil ini, boleh dipasangkan kepada Legenda, boleh dipasangkan kepada Chris, ES5, semua boleh. Okay, no problem. Dia tak macam ES5. Bila kita beli yang ES5 punya, okay, dia ada bracket dekat situ. Kalau kita nak pasang kat motor yang tak pakai bracket, kita terpaksa kena buang bahagian tu. Okay, maksudnya ES5 tu pun coil racing, tapi bila kita beli, kita nak pasang kepada motor yang tak ada bracket macam ES5 tu, kita kena buang. So maksudnya ada sedikit modi lah kita kena buat. Macam yang plug ini YS110 ini, okay, terus PMP sahaja, okay, dan universal kepada semua motor. Okay, apa fungsi coil racing? Fungsi coil racing adalah untuk menyalurkan api yang kuat yang ditembak daripada CDI. Okay, itulah fungsi dia. Maksudnya kalau kita tukar CDI racing, api dah kuat, pakailah coil racing, pakai plug racing, lagi cantik full. Kita punya api kita sudah cantik di situ. Tiga barang tu penting. Okey, itulah fungsi coil racing. Dan macam biasa kita ada explain dalam video-video sebelum ni, coil copper
kekoil ni, copper dalam dia tu, dalam wiring ni, tebal eh. Maksudnya dia tembak api tu kuat dan copper dia berwarna ungu, bukan copper putih. Sebab kita ada yang di luar sana tu copper putih. Okay. Macam ni coil colour ungu, copper colour ungu di dalam dia tu. High current cable lah. Okay. Ini ialah coil racing B. Dan kita pergi kepada CDR Espada yang sangat famous ya. Yang kita memang banyak video tentang CDR Espada yang kita buat di channel YouTube kita. Okay, CDIS pada yang kita boleh adjust. Adjust ini menggunakan skru mata leper tu. Okay, kita nak setting ikut kepada kemahuan kita. So, no problem. Kalau tuan-tuan nak tanya setting, boleh terus WhatsApp kita. Dan nampak racing super turbo. Jangan risau tuan-tuan dan perempuan, barang yang kita jual ni ialah barangan yang original. So, CDI ni kalau kita tukar memang ada import. Okay, maksudnya memang ada kesan yang positif kepada enjin tuan-tuan dan perempuan. Maksudnya kalau kita tukar memang ada perbezaan kepada jentera tuan-tuan dan perempuan. Okey, barang kita ambil original dan 100% seal. Itu yang bagus daripada Espada. Kalau kita nak tahu barang tu original ataupun tidak, dia 100% seal. Maksudnya kita tak boleh buka untuk kita nak test barang ini. Okey, so barang ini cantik cun tak ada masalah. Okey, memang kita pasang memakai perbezaan dan memang tiada cut off. Okey, yang penting tiada cut off. Okey, dan sekarang ni kita ada di sini file seal. Okay, kita boleh tengok benda tahu. Ini customer kita request lah OIC, so kita bagi sajalah OIC macam biasa. Dan ini ialah valve seal. Okay, perkara-perkara macam ni tak perlu kita explain. Tuan-tuan berapa pun tahulah valve seal ni dekat valve tu. Kita nak tutup bahagian valve tu. Dekat bahagian valve tu lah. Tak perlu kita explain lah. Saya harap tuan-tuan berapa pun tahu. Okay, dan kita ada di sini spring valve racing. Jangan risau tuan-tuan dan perempuan, spring valve. Okey, untuk ES5, ES5 Dream, Wave 100, kelas 1 semua sama sahaja. Kerana head dia tu lebih kurang. Okey, walaupun head high power dan head dream lain sikit, tetapi spring valve yang digunakan sama. So, no problem. Okey, spring valve daripada Yamatek memang akan dapat 4 pieces untuk Honda ES5. Kerana apa? Spring kecil ni berada di spring yang besar. Tuan-tuan dan puan-puan pun tahu tentang tu. Kepada sesiapa yang tak tahu, okey, sebenarnya spring kecil ni bukan bermaksud 1, 2, 3, 4 ada 4 spring kan. Bukan bermaksud ES5 ada 4 valve. Tidak eh. Okey, jawapannya ialah spring yang kecil ni berada dalam spring yang besar. Buka head check sendiri. Jika tak percaya. Okey, berbeza kepada Chris, berbeza kepada W110, dia lain sikit. ES5 ni memang dapat 4 pieces untuk brand Yamatek. Okey, brand Yamatek, jangan risau, brand yang okey. So, tuan-tuan dan perempuan, kalau pasang pun takkan menjadi masalah pada tuan-tuan dan perempuan. Malah dia boleh support kepada cam yang tinggi untuk valve tu. So, no problem. Cantik spring valve ni. Kita recommended tuan-tuan berpakai. Satu lagi brand yang cantik adalah brand Racing B. Okey, jom kita tengok cam shaft plug yang ada di sini. Kalau tuan-tuan dan perempuan tanya kita, okey, di dalam WhatsApp lah. Okey, di antara camshaft yang paling favorite saya suka mention kan ialah high speed. Kerana apa high speed di antara camshaft yang paling kita favorite? Kerana okey, dia punya bonggol dia tu sejujurnya cunah untuk high cam S1 itu. Dia sama seperti GTC, dua cam ni di antara dua cam yang harga okey, tetapi dia punya power dia tu lain macam. Maksudnya ada power lah. Maksudnya untuk 53mm tu spek-spek yang tertentu mengikut kepada keadaan, cantik kalau kita pakai camshaft high cam high speed EX5 ini. Okey, kiraan S4 nampak ah S4 di situ. Okey. Jom kita tengok sikit bonggol dia tu. Okey. Tengok sikit, kita tengok sikit. Kalau nak tengok dengan lebih lanjut, kita buat ada buat satu review berkaitan tentang camshaft high speed ni. Tonton nampak tekan di channel Warizon search high cam high speed untuk ES5 kita ada buat. Buka. Okey, kita tunjukkan bonggol itu satu persatu supaya lebih jelas kepada tuan-tuan dan puan-puan. Okey, high cam macam biasa kita explain, selalu explain oleh YouTube, high cam top speed, low cam pickup. Kerana power dia tu memang macam tu. Okey. Tetapi certain setting kita boleh set mengikut kemahuan kita. Tanya kita di WhatsApp. Nombor ada di atas tu. Okey. Jom kita tengok. Untuk gasket, macam biasa gasket top ni memang didatangkan gasket bahagian top saja. Kenapa saya memang sarankan tuan-tuan ambil brand Apple ni. Okay, brand Apple. Kerana brand Apple ni gasket dia tu, okay, gasket yang digunakan adalah gasket yang material dia tu tahan panas. Dan kalau kita macam buka bahagian heat dia tu pun, bahagian yang hitam tu tak cepat rosak. Okay, kerana gasket-gasket yang macam kertas biasa tu, yang macam yang ni kita ni eh. Macam yang ni water resistant excellent oil, dia punya sponge coat dia tu menggunakan material yang baru. Okay, maaf kata nampak tadi. Dan warranty asbestos free, maksudnya tak berhabuk lah. Okay, so macam biasa gasket top bahagian top saja. Memang kita sarankan pakai yang ni sebab dia heat resistant. Okay, kalau kita buka dua tiga kali pun dia tak rosak. Okay, dan
Itu yang bagus tentang gasket pun. Tak banyak yang kita nak explain tentang gasket sebab ianya hanya gasket. Okey, dan sekarang ni kita pergi kepada carburetor with 125 daripada API. Di antara brand-brand yang memang saya selalu mention kepada customer saya, API, API, API. Sebab apa API? Sebab tengoklah review yang kita buat satu persatu. Dan tengoklah review carburetor with 125. Kita buat, siap buka lagi dalam ni, kita tunjukkan material apa yang digunakan. Okey, bahagian dalam yang digunakan, setiap bahagian kita panggil sebagai dia punya penimbang dalam ni. Okey, besi tu menggunakan copper, menggunakan copper, so menggunakan berat yang sama seperti original dan setting dia pun sama seperti original. Okey, dan ini memang original API, memang ada tanda API dekat situ, dan bahagian-bahagian tertentu memang dia ikut seperti original, di mana ada cap kehin. Okey, dan ada ASEAN yang bawah tu, memang API dia memang akan bagi cap ASEAN dekat situ. Itu perkara yang biasa. Okey. Itu full. Okey, dia memang ambil kopi sebiji daripada carburetor with 125 asal, dan ianya ambil sebagai branding dia sendiri. Yang penting bahagian dalam itu berat sama seperti original, set sama seperti original, main jet pilot jet set sama seperti original. Okey. Dan ini ialah carburetor with 125 daripada API original Malaysia. Okey. Dan yang paling kita nak review sekali dekat sini adalah, yes, block racing daripada Racing B. Jom kita dekatkan sikit. Macam biasa, tuan-tuan boleh nampak di situ piston pin dan juga piston ring yang kita dah sediakan dalam Racing B punya block set. Tetapi selalunya kalau kita beli block set daripada mana-mana brand pun, selalunya mana datangkan sekali dengan piston, piston pin, ring clip. Itu perkara yang biasa. Okay, so just kita nak mention dekat sini yang Racing B dapat benda tu. Okay, ini ialah block Racing B. Okay, Racing B made in Japan. Selalu kita bagi tahu dekat customer kita, bos, kenapa bos perlu ambil blok Racing B ni. Okey, inilah jawapannya, kerana made in Japan. Kalau kita jual balik pun harganya no problem, still maintain made in Japan. Tetapi blok set ni, kalau kita pasang, mesti akan ada masalah-masalah tertentu seperti bunyi timing chain dan sebagainya. Itu sebenarnya setting komen juga. Okey, timing chain bunyi semua tu setting komen juga. Okey, bagi tahu set-set dekat komen tu, kalau boleh set motor kita ni set cun-cun terus. Tak perlu kita buka dah 3 kali, kita check bunyi apa tu. Tapi kalau bunyi setakat bunyi sedikit dekat motor kita selepas kita pakai high cam ataupun blok besar yang mempunyai high cam sekali dalam tu, itu perkara biasa. Okey, kalau bunyi teruk, maksud saya bunyi teruk, bunyi kakak-kakak-kakak bila kita buka blok, bukan masalah timing chain, bukan masalah cam. Kita tengok masa blok tu dah celah. Sebab apa? Kadang-kadang pemasangan dia tu tak cantik. Okay, so kita harap tuan-tuan pun dapat cari komen yang boleh set, boleh pasang, yang pasang yang cantik punya. Sebab kadang-kadang komen yang pasang tu, ada yang pasang ala kadar sahaja, tetapi ada yang pasang secara cantik. Okay, so kita kena memilih komen yang pandai setting. Okay, so itu sebenarnya adalah perkara yang penting dalam pemasangan blok ni. Tak kisah tuan-tuan pun pakai blok yang mahal pun, tetapi kalau pasang salah, jahanam blok tu. Jahanam masuk rosak. Okay. Racing B made in Japan. Bila kita tengok slip belakang dia ni. Okay, slip belakang dia ni. Okay. Dan piston dia tu. Piston dia tu 53mm macam biasa. Memang menggunakan piston high compress yang ada bonggo sikit bahagian ni. Okay, pocket valve telah disediakan. Dan juga macam yang saya cakapkan, setting pomen berlainan. Ada yang boleh stay dengan pocket valve yang sebesar ni. Ada yang terpaksa buat korek lubang piston ni lagi. Okay. Itu terpulang kepada setting komen tuan-tuan dan perempuan. Tak perlu tanya saya, tanya komen tuan-tuan dan perempuan, kerana mereka yang nak setting macam mana untuk spek yang tuan-tuan dan perempuan requestkan. Okay, daripada mereka nak setting macam ni, nak pasang macam ni, itu terpulang. Okay, kerana kadang-kadang memang customer kita ambil macam ni, tetapi bila diorang cakap dekat komen diorang, diorang nak setting dengan cara yang lain. Okay, ambil setting untuk long, tetapi bila dapat barang ni, pergi dekat komen cakap setting nak drag. So pemain mereka akan buat ikut resepi mereka yang tersendiri. Okay, untuk nak korek valve ke, okay, nak korek bahagian lubang ni ke, itu terpulang. Okay, korek head dan sebagainya, itu terpulang kepada tuan-tuan dan puan. Set ni ada head, tak ada head? Jawapannya ialah tiada. Dan untuk pengetahuan tuan-tuan dan puan, head ni SPY Class 1 dan ni SPY Dream sama sahaja. Okay, so motosikal Demak Evo Z110 tu pun, Demak itu pun menggunakan head EX5 Dream. Okay. Kerana apa? Dream dan juga Class 1 sama. Okay. So ni made Japan. Kita tengok kualiti dia sangat cantik. Dia punya kualiti dia tu, kalau kita
travel long distance material tu cepat sejuk. Ha, itu yang sebab kita recommended Racing B, tetapi harga dia tu harga yang lebih mahal sedikit lah. Ha, okay. Tuan-tuan dan puan kena ready, okay, kerana blok daripada Racing B mahal sedikit, tetapi taklah berbeza secara teruk lah. Okay, tak sampai harga macam Umar lah. Harga dia tu mahal sedikit daripada blok brand Espada, Cozy dan sebagainya. Kita selalu promote itu. Okay, tuan-tuan dan puan, ini sahaja review set racing untuk Evo ZX 110cc Demak ataupun ESY Class 1 yang kita nak review pada hari ini. Jika tuan-tuan pun berasa berminat untuk membuat pembelian, boleh terus WhatsApp di nombor di atas tu. Okey, 0136031753. Tuan-tuan dan perempuan juga boleh terus ke Shopee, kita shopee.com.my/wafil17. Okey. Tuan-tuan dan perempuan, jangan lupa untuk tekan butang like, subscribe dan share. Support channel Warizwan, tambahkan subscriber channel Warizwan. Tuan-tuan dan perempuan support kami, kita keluarkan video yang berkualiti kepada tuan-tuan dan perempuan. Okey, bukan setakat daripada review set racing sahaja, malah kita akan besarkan lagi scope channel Warizwan ini, di mana kita akan buat daripada segi gaming, kita akan buat daripada segi review daripada pelbagai-bagai barang yang kita nak review dan kita nak tunjukkan kepada tuan-tuan dan perempuan untuk menambahkan ilmu kita bersama. Tuan-tuan dan perempuan, kita jumpa lagi di video. Sekian, terima kasih. Bye-bye, bosku.